chịu được. Bye. Smile for the camera. Hey. Is that logo still on? What's up? No. Oh yeah. Cái lạ giờ. Smile. Rồi chen. Mắc cạn. Tunggu. Jadi nak. Lina tak baik sah. Oh my god. Ni tadi dia orang angkat. Dia orang. Dia orang macam betul lah. Ni okey.